Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kumpulan kami, kumpulan 2 akan membincangkan topik berkenaan kejadian air menurut Al-Quran dan sains. Jadi, apakah itu air? Air merupakan perkara penting bagi semua bentuk kehidupan di bumi dan Allah menciptakan air sebagai sumber dari segala kehidupan dan sebab adanya kehidupan di bumi ini kerana tanpa air, makhluk hidup akan mati. من نور القران اولم يرى الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون الله بالفيلمان داخل سوره الانبياء ايات 30 yang membawa erti Dan apakah orang-orang yang kafir tidak mengetahui bahawasanya langit dan bumi itu keduanya dahulu adalah suatu yang padu. Kemudian kami pisahkan antara keduanya. Dan dari air kami jadikan segala sesuatu yang hidup. Maka mengapakah mereka tiada juga beriman? Ayat yang dibacakan tadi merupakan salah satu bukti bahawa Al-Quran merupakan mujizat yang dapat dibuktikan secara ilmiah. Ayat tersebut juga menjelaskan dan menegaskan bahawa seluruh makhluk hidup mereka daripada air. Hal ini kerana air merupakan perantara terciptanya makhluk hidup dan air mengandungi mineral serta zat-zat yang wajib kepada makhluk hidup. Oleh itu, tanpa adanya air, makhluk hidup akan mati kerana manusia, binatang dan tumbuh-tumbuhan memerlukan sumber air untuk bertahan hidup. Mari kita teruskan dengan kejaran air menurut sains. Air atau lebih dikenali sebagai H2O adalah sebatian kimia penting yang terdiri daripada hidrogen dan oksigen. Ia wujud sebagai cecair jernih pada suhu bilik dan penting untuk kesemua hidupan tidak kira manusia, haiwan atau tumbuh-tumbuhan. Dari aspek sains, kejadian air melibatkan kitaran semula jadi yang sangat kompleks iaitu kitaran air atau lebih dikenali sebagai kitaran hidrologi di mana air berubah mengikut fasa-fasa tertentu iaitu pepejal, cecair atau gas. Proses seperti sejatan, pemeluapan dan kerepasan terlibat dalam kitaran hidrologi. Jadi bagaimana proses ini berlaku? Pertama, ia bermula dengan sejatan atau evaporation. Tenaga haba daripada cahaya matahari menukar cecair daripada laut dan sungai kepada wap air atau gas dan kemudian naik ke atmosfera. Kedua, ia berlakunya pemeluapan ataupun condensation apabila air naik dan menjadi sejuk di zon takat embun ia bertukar kepada titisan air kecil atau hablo ais yang membentuk awan ketiga kerbasan atau hujan di mana titisan air atau hablo ais yang menjadi awan jatuh terlalu berat lalu ia jatuh ke bumi sebagai hujan, salji ataupun hujan batu terakhir sekali pengaliran, runoff ataupun infiltrasi air yang jatuh ke bumi mengalir di permukaan ataupun meresap ke dalam tanah yang berlakunya infiltrasi. Secara ringkasnya, kezaran air adalah satu kitaran berterusan perubahan fasa dan pergerakan air di bumi yang didorong oleh tenaga matahari dan graviti. Ini bagi memastikan bekalan air berterusan untuk memastikan ekosistem sentiasa terjaga. Mungkin ada yang tertanya, air datang dari mana? Bagaimanakah proses penciptaan air? Apakah saja manfaat air untuk kesihatan? Mengikut kejadian air menurut Al-Quran, Allah memberikan nikmat dan kurniaannya kepada makhluk yang hidup di muka bumi yang mengandungi air. Air merupakan sumber kehidupan di bumi tanpa adanya air, makhluk yang hidup akan mati. Allah berfirman di dalam Al-Quran mengenai air lebih dari 200 kali. Kalimat air disebutkan sebanyak 63 kali yang tersebar dalam 42 surah dalam ayat Al-Quran. Allah menjelaskan melalui firman-Nya tentang berbagai hal yang berkaitan dengan air. Allah menjelaskan proses penciptaan air di dalam Al-Quran surah An-Nu ayat ke-43. Tidakkah engkau melihat bahawa sesungguhnya Allah mengarahkan awan secara perlahan, kemudian mengumpulkannya lalu menjadikannya bertumpuk-tumpuk? Maka engkau melihat hujan keluar dari celah-celah ni. Dia menurunkan butiran-butiran ais dari langit iaitu dari gumpalan-gumpalan awan seperti gunung-gunung. Maka dia menimpakannya butiran-butiran ais itu kepada siapa yang dikehendakinya dan memalingkannya daripada siapa yang dikehendaki. Kilauan kilat hampir-hampir menghilangkan perlihatan. وهو الذي <سؤال> ارسل <سؤال> الرياح بُشْرًا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلده نسقيه مما خلقنا dan dialah yang meniupkan angin sebagai pembawa berita gembira sebelum kedatangan rahmatnya hujan dan kami turunkan dari langit air yang suci bersih agar kami menghidupkan dengan air itu negeri tanah yang mati dan agar kami memberi minum dengannya sebahagian besar dari makhluk kami, iaitu binatang-binatang ternak dan manusia yang ramai. Berkenaan ayat tersebut, kita dapat melihat bahawa proses terjadinya hujan bermula dari awan yang mendung yang berbentuk gumpalan air di langit. Awan tersebut kemudian saling dorong-mendorong berkumpul dan bertumpuk-tumpuk. Saat udara langit dingin, maka terbentuklah menjadi embung dan menjadi butiran az yang kemudiannya berjatuhan di bumi awan yang bertumpuk tersebut menjadi sebahagian daripada air dan sebahagian kecil lagi menjadi butiran ais. Ini kerana hujan turun ke bumi dalam bentuk air. Selepas memahami kejadian air menurut Al-Quran dan sains, mari kita lihat bagaimana prinsip ini diaplikasikan dalam konteks semasa melalui penggunaan air kumbahan terawat di Singapura iaitu NE Water. Asal usul Annie Water bermula sejak tahun 1970-an apabila Kerajaan Singapura menugaskan satu kajian untuk menilai keboleh laksanaan pengeluaran air terawat semula. Walaupun kajian tersebut mendapati bahawa ia boleh dilaksanakan dari segi teknikal, kos teknologi yang tinggi serta keboleh percayaan yang belum terbukti pada ketika itu menjadi halangan utama. Menjelang tahun 1990-an, Kos dan prestasi teknologi membran telah meningkat dengan ketara. Negara-negara lain seperti Amerika Syarikat juga semakin banyak menggunakan teknologi ini dalam rawatan dan penambakan air. Pada tahun 1998, PUB telah menubuhkan satu pasukan untuk menguji penggunaan teknologi membran terkini yang telah terbukti bagi tujuan penambakan air untuk kegunaan minuman. Dua tahun kemudian, sebuah loji demonstrasi berskala penuh telah dibina yang mampu menghasilkan 10,000 meter padu air setiap hari. Kajian pakar antarabangsa mengesahkan bahawa kualiti NE Water adalah selamat dan memenuhi piawai pertumbuhan kesihatan sejenisnya WHO dan Agensi Perlindungan Alam Sekitar Amerika Syarikat USEPA. Oleh itu, NE Water digunakan secara tidak langsung sebagai air minuman dengan dimasukkan ke dalam pakungan air sebelum dirawat semula di loji rawatan air. Secara keseluruhan, NE Water membuktikan bahawa sains moden dapat membantu menangani masalah kekurangan air secara berkesan dan mampan. Sekarang, mari kita menyelam dengan lebih mendalam tentang teknologi yang digunakan dalam merawat air kumbahan iaitu new water ini. Proses untuk menukar dan merawat air kumbahan kepada air yang lebih bersih daripada air paip biasa sudah semestinya memerlukan teknologi yang hebat dalam melaksanakan proses tersebut. Oleh itu, Singapura memastikan bahawa proses merawat air ini dilakukan secara teliti dengan bantuan teknologi yang diaplikasikan semasa rawatan air ini dilaksanakan. Pada peringkat pertama, proses pengeluaran new water ini menggunakan teknologi penapisan mikro iaitu dikenali sebagai microfiltration ataupun penapisan ultra iaitu ultrafiltration. Pada peringkat ini, sisa Seterawa dialihkan melalui membran yang mempunyai liang-liang yang sangat-sangat kecil bagi menyingkirkan zarah mikroskopik dan bakteria. Proses ini menyingkirkan segala kekotoran seperti bakteria E. coli dan E. coli dan salmonella yang terdapat di dalam air serta mikroorganisme yang berbahaya kerana teknologi penapisan air ini menggunakan Penapisannya yang bersaiz 0.04 diameter sahaja. Oleh itu, terbuktilah bahawa segala kekotoran dapat ditapiskan kerana saiz 0.04 diameter itu sangatlah halus yang mampu dilalui oleh molekul air sahaja. Seterusnya, peringkat kedua dalam proses pengeluaran new water dikenali sebagai osmosis sonsang ataupun dalam bahasa Inggeris kita memanggilnya sebagai reverse osmosis di mana membran separa telap yang telah mempunyai liang-liang yang hanya bersaiz 0.0001 mikrometer yang membenarkan molekul air ini untuk menembusinya manakala bahan pencemar seperti virus, bakteria, logam berat, hidrokarbon aromatik, racun perosak dan lain-lain akan juga ditapis disebabkan proses penapisan yang sangat teliti dilakukan di peringkat kedua ini iaitu reverse osmosis, air yang dihasilkan sebenarnya sudah mencapai kualiti yang sangat tinggi dan sangat bersih berbanding air pipe yang biasa. Di samping itu juga, peringkat ketiga dalam proses pengeluaran new water ini memainkan peranan yang sangat penting bagi memastikan bahawa kuman di dalam air yang dirawat dapat dibasmi dengan menggunakan sinara ultra ungu ataupun dikenali sebagai ultraviolet. Sinaran ini berfungsi untuk mengaktifkan sisa-sisa terakhir bakteria dan virus secara pekesan kerana mampu membunuh sehingga 99.99% mikroorganisma dan teknologi ini juga selamat untuk dilaksanakan kerana proses ini tidak meninggalkan sisa-sisa yang berbahaya. Untuk makluman semua, Proses ini bertindak sebagai langkah keselamatan tambah bagi menjamin ketulenan New Water. Dan fakta menariknya ialah air yang telah dirawat sehingga ke peringkat tiga, ketiga ini merupakan air yang paling bersih. Pada masa yang sama, Singapura juga tidak lupa untuk melakukan kegiatan quality control iaitu QC terhadap New Water. Hal ini untuk memastikan bahawa air yang dirawat ini mencapai capaian yang baik dan berkualiti tinggi. Antara kualiti kontrol yang dilaksanakan ialah ujian berterusan secara 24 jam terhadap air yang dirawat oleh New Water dengan mengambil sampel air setiap 15 minit dan mengujinya menggunakan teknologi sensor automatik. Bukan itu sahaja, antara parameter yang difokuskan dalam kualiti kontrol ini ialah bakteria yang ada mestilah kosong. pH level mestilah di antara 6.5 sehingga 9.5 dan kekeruhan air. Selain itu, terdapat dua keadaan utama dalam penggunaan new water. Keadaan pertama, kegunaan bukan minuman. Oleh sebab new water sangat bersih, ia digunakan terutamanya untuk tujuan perindustrian dan penyujukan sistem penyambut udara di loji fabrikasi wafer, kawasan perindustrian serta berguna komersial. Pengguna terbesar new water ialah loji fabrikasi wafer yang memerlukan kualiti air lebih ketat berbanding air minuman. New water dibekalkan kepada pelanggan industri melalui rakaian pipe khas kaedah kedua pula, kegunaan minuman tidak langsung. Semasa tempoh kering, new water ditambahkan ke dalam takungan air untuk dicampurkan dengan air mentah. Air mentah dari takungan tersebut kemudiannya dirawat di loji rawatan air sebelum dibagakan kepada pengguna sebagai air paik. Penubuhan new water merupakan satu langkah strategi yang sangat penting dalam menjamin keselamatan bekalan air di Singapura. Teknologi ini membolehkan air sisa kumbahan dirawat semula sehingga mencapai piawaian yang selamat untuk digunakan sekaligus mengurangkan kebergantungan Singapura terhadap sumber air luar. Selain itu, teknologi New Water ini juga menjadi antara inovasi terbesar Singapura yang boleh memberi inspirasi kepada negara lain untuk melaksanakan sistem rawatan air yang sama. Tidak lupa juga bahawa teknologi ini telah diperkenalkan dan dijual kepada negara-negara yang berminat. Penubuhan yoater ini dapat membantu menjamin bekalan air sekiranya berlaku musim kemarau serta dapat membantu menangani krisis air yang tidak dapat dijangka. Kesimpulannya, kejadian air melalui pelbagai peringkat membuktikan kepijaksanaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam mengatur fenomena alam. Walaupun pakar meteorologi kini dapat menjelaskan proses pembentukan hujan dengan bantuan teknologi moden seperti satelit dan komputer, hakikatnya pengetahuan manusia tetap terbatas. Oleh itu, penjelasan mengenai kejadian air yang telah dinyatakan lebih 1,400 tahun dahulu jelas menunjukkan keagungan ilmu Allah Subhanahu SWT yang mendahului penemuan sains moden. Seterusnya, kita akan membincangkan salah satu isu penting yang tular dan relevan dengan pengurusan sumber air moden, iaitu hukum penggunaan air dari sisa kuban terawat. Kini, banyak negara-negara maju termasuk Singapura semakin giat mengitar semula air kumbahan yang telah diproses untuk kegunaan awam. Persoalannya, apakah sesuai air ini dari sudut syarak, adakah ia suci dan boleh digunakan untuk bersuci atau tarah? Bagi memahami hukumnya, kita perlu faham terlebih dahulu apa itu air sisa kumbahan terawat. Secara asasnya, air kumbahan adalah campuran air yang telah digunakan bercampur dengan najis, air kencing, sisa dapur dan buangan industri. Ia dikategorikan sebagai air mutan najis iaitu air yang bercampur dengan najis. Namun, air ini mengalami proses rawatan yang ketat. Proses ini merangkumi prarawatan, rawatan sekunder, pemedapan akhir dan proses rawatan lanjut. Proses-proses ini penting untuk menghilangkan ciri-ciri kenajisan iaitu warna, bau dan rasa supaya air keluar ataupun efluen memenuhi biawan kesihatan dan alam sekitar. Dalam al fiqh Islam, status air yang bercampur najis atau mutan najis bergantung pada kuantitinya. Sekiranya kuantiti air sedikit iaitu kurang dua kola, air menjadi najis secara automatik walaupun sifatnya tidak berubah. Namun, sekiranya kuantiti air banyak iaitu dua kola atau lebih, air tidak menjadi jadi najis, melainkan salah satu sifatnya berubah disebabkan najis tersebut. Dan air sisa pembahan jatuh dalam kategori air yang banyak telah berubah sifatnya. Menurut mazhab Syafi'i, air mutan najis yang melebihi dua pola boleh kembali suci apabila najis yang mencemarinya hilang. Melalui salah satu kaedah perubahan semula jadi atau penyingkiran najis. Kaedah perubahan semula jadi iaitu istiharlah ialah sifat kenajisan hilang dengan sendiri kerana faktor alam. Manakala kaedah penyingkiran najis ialah kaedah najis disingkirkan dan air yang tinggal masih melebihi dua kolah. Oleh itu, para ulama berpendapat bahawa proses rawatan air moden adalah salah satu kaedah penyucian yang sangat berkesan dan terbukti secara saintifik untuk menghilangkan unsur-unsur najis dan mengembalikan air kepada sifat asal. Secara ringkasnya, air kumbahan yang telah dirawat dan disingkirkan daripada elemen-elemen najis serta kotoran berdasarkan cara penyucian air mutan najis yang melebihi dua kolah adalah dikira sebagai air mutlak dan suci. Oleh itu, air tersebut boleh Digunakan untuk tujuan bersuci maupun penggunaan harian.